Okay, bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu. Wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Disambung pengajian kitab Sahih Muslim kita dalam bab at-taharah, masih lagi dalam bab wujub ghusli rijlaini bikamaliha, bab wajibnya membasuh kedua kaki dengan sempurna. Idza lam yalbasil khuffain, kalau seseorang itu tidak memakai khuf, tidak memakai khuf. Qala al-imam Muslim rahimahullahu taala, Muslim bin Hajjaj al-Qushairi rahimahullahu taala, haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Jarir ha وحدثنا إسحاق قال أخبرنا جرير عن منصور عن هلال بن يساف عن أبي يحيى عن عبد الله بن عمرو قال رجعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة حتى إذا كنا بماء بالطريق تعجل قوم عند العصر فتوضؤوا وهم عجال فانتهينا إليهم وعقابهم تلوح لم يمسها الماء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويل للعقاب من النار أسبغ الوضوء. Berkata Imam Muslim rahimahullahu ta'ala telah berkata, telah menceritakan kepada kami, haddathani, nampak tu, haddathani Zuhair bin Harb. Zuhair bin Harb Abu Khaisamah. Zuhair bin Harb Abu Khaisamah, tabaqah yang ke-10, meninggal tahun 234 Hijriah. Bukhari, Muslim, Abu Daud, Nasa'i, semuanya meriwayatkan daripada beliau. Bukhari, Muslim, Abu Daud, Nasa'i meriwayatkan daripada beliau. Naam. Zuhair bin Harb Abu Khaisamah. Abu Khaisamah ada satu kitab, nama dia Kitabul Ilm, kitab yang sangat bagus, kitab yang mengumpulkan adab-adab penuntut ilmu. Kitabul Ilm Abu Khaisamah. Qala haddathana Jarir. Telah cerita kepada kami Jarir bin Abdul Hamid Al-Dhabi Al-Kufi. Tadi Abu Khaisamah An-Nasai. Jarir Al-Kufi. Al-Kufi orang Kufah, Nazilul Ray. Dia ni qadi, seorang yang fiqah, tabaqah yang ke-8, meninggal tahun 188. Jadi kalau kita buat nota tu, tepi tu kita buat ta 8, ta 188. Ta tu apa? Tabaqah. Ta wafat, tufiyah. Ha, memang kalau kita baca kitab-kitab, kalau tadi wafat dia tak, dia tak tulis penuh, panjang tadi. Dia buat macam ni je. Cukup macam tu. Ha, jadi tak payah kita tulis Tawabako panjang. Kalau bahasa Melayu kan lagi panjang. Tawabako panjang. Okay. Di setiap, di Sahih Muslim juga ada seperti misal yang bahasa Arab. Tak ada. Ini dia dapat dari mana? Dari syarah lah. Syarah Sahih Muslim semata. Syarah Sahih Muslim. Tapi bukan semua syarah. Wanawi pun tak ada. Tak ada. Oh, yang yang kita dapat daripada sekarang. Syiah Abu Adam Az-Zubi ni.
Ini bagus ni syarah Syekh Adam At-Tiyubi ni. Dia kumpulkan, dia cerita setiap hari-hari seulang dia akan cerita benda yang sama. Cuma dia tak detailkan. Dia bagi tahu tarikh, dia bagi tahu tabaqah. Dia lama-lama kita dapat tangkap. Lama kita selalu dengar Abu Khaythamah, dengar Ishaq bin Rahawai. Nama-nama ni akhirnya lama-lama kita akan biasa dengan nama-nama ni, nama-nama para ulama. Tadi Jarir Abdul Jarir bin Abdul Hamid. Jarir bin Abdul Hamid Al-Dhabi Al-Kufi. Al-Dhabi. Kemudian daripada Ishaq bin Rahawai. Ishaq bin Rahawai, naam, makruf, banyak kali kita sebut nama dia lah. Ishaq bin Rahawai. Ishaq bin Rahawai daripada Mansur bin Al-Mu'tamir. Mansur bin Al-Mu'tamir. Mansur bin Al-Mu'tamir Al-Kufi. Mansur bin Al-Mu'tamir Al-Kufi. Mansur bin Al-Mu'tamir Al-Kufi meninggal tahun 132 Hijriah. Ishaq bin Rahawih tadi Ishaq bin Rahawih tabaqah ke berapa? Ishaq bin Rahawih tabaqah ke 10. Okey. Mansur tabaqah ke 6. Ingat lagi tak? 1 5 3 3. Ingat dia punya formation dia tu. Formation apa ni? 1 5 3 3 ni. Bukan boleh sepak eh. Okay. Ha, tabaqah, okey. Ha, 1 sahabat, 5 tabi'in, 3 tabi' tabi'in, 3 atba' tabi' tabi'in. Jadi apa apa tengok sanad ni? Jarir tabaqah ke berapa? Ke 8. Didengar daripada daripada Mansur. Mansur daripada tempat ni. Hak, hak tu maksudnya tengok sanad dia. Hak, hak tu maksudnya apa? Kita tengok sanad tu. Hak maksudnya apa? Ha. Hak apa tu? Kita tengok sanad tu sekali lagi. Hadatsana Zuhair bin Harb, hadatsana Jarir. Itu ada hak, ada hak huruf kecil, nampak tak? Dalam kurungan. Okey, hak tu apa sebenarnya? Hak ni itu dipanggil tahwil as-sanad. Tahwil as-sanad maksudnya daripada satu sanad dia masuk ke sanad yang kedua, tetapi dia akan bertemu kepada satu guru. Dia bertemu pada satu guru. Tengok sanad yang dia kata apa. Tengok sekali lagi, hadsana Zuhair bin Har. Dalam cerita kepada kami Zuhair bin Har daripada hadatsana Jarir. Telah menceritakan kepada kami Jarir. Okey, betul tak? Dikatakan sini pakai lepas apa? Hadatsani kan mula-mula. Hadatsani. Hadatsani Zuhair bin Harb. Qala hadatsana Jarir. Telah menceritakan kepada kami hadatsana. Okey, kemudian kata hak. Hak tu apa? Dia masuk sanad yang satu lagi. Hadatsana Ishaq bin Ibrahim. Jalur lain. Ha. Tapi kali ni hadatsa Ishaq bin Ibrahim daripada siapa? Mansur. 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 Betul tak? Mansur daripada? Jari Anwar. Hilal kan? Terbalik eh? Dari Jari. Terus-terus ke Jari, Afwan. Terus ke Jari. Terus ke Jari. Maksudnya Imam Muslim dengan hadisnya daripada Zuhair bin Harb dan daripada
Ishaq bin Rahawai. Sebab dua-dua ni sahabat Qawm ke-10, nampak tak? Dua-dua ni sahabat Qawm ke-10. Ishaq bin Rahawai pun sahabat Qawm ke-10. Ishaq bin Rahawih pun tabaqah yang ke ke-10, meninggal tahun 238. Jadi meninggal tahun 238. Sebelum Imam Bukhari, kenapa Imam Bukhari? 238 meninggal sebelum Imam Bukhari, kenapa Imam Bukhari? Sebelum Imam Bukhari, Imam Bukhari tinggal 256. Lepas Imam Syafi'i ke sebelum Imam Syafi'i? Lepas Imam Syafi'i, Imam Syafi'i meninggal 204. Sama-sama dengan Imam Ahmad ke? Ya, yeah, sama-sama dengan Imam Ahmad. Imam Ahmad ingat tahun 228 atau 230. Jadi dekat-dekat dan semua ni. Okey. Jadi boleh kita kata Ishaq bin Ibrahim ni satu batch dengan Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala. Tadi kita kata Zuhail bin Harb ingat tahun berapa? 234 kan? Dekat-dekat. Daripada Jarir. Daripada Jarir. Jarir daripada Mansur. Mansur daripada Hilal. Hilal daripada ha? Abu Yahya. Yahya daripada ha? Abdullah bin Amr. Berapa orang ini? Jadi kalau dua macam ni, dia tak kira dua orang, dia kira satu. Dia kira satu ni. Dia kira, oh, dia buat kena pada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daripada Rasulullah SAW. Daripada Abi Yahya. Kita tengok nanti, kata Syekh ini min sudasiyat. Sanad ini sudah siyatul musannif. Okey, Zuhair bin Harb. Rik Ishaq bin Ibrahim bin Mansur bin Mu'tamir. Meninggal tahun 132 Hijriah. Jarir dengan berapa tadi? 188. 188. Apa-apa ke apa? Jarir? 8. Oh, 28. Okey. 28. Mansur bin Mu'tamir meninggal tahun 132. Berapa ke? 6. Hilal bin Siaf Yisaf. Nama ni pelik sikit. Hilal bin Yisaf. Hilal bin Yisaf Maulahum Al-Asja'i Maulah Hilal bin Isah ni bekas hamba Puak Asja'i. Nampak bekas hamba. Kalau kita tengok dalam sanad hadis berapa banyak orang bekas hamba dalam ni. Ramai yang bekas-bekas hamba. Menunjukkan bahawa diorang ni hamba diorang pun diorang ajar belajar hadis. Okey. Ni tabaqah yang ketiga. Hilal bin Isah. Yang ketiga. Dari wafat dia bila? Hilal bin Isaf. Tak sebut sini. Bila dia meninggal. Tak sebut. Hilal bin Isaf tak sebut. Tabaqah ketiga, jadi dia apa sebenarnya? Tabi'in tu tak? Tabi'in. Dia mengaji dengan Ali bin Abi Thalib. Empat. Jadi Hilal bin Isaf ni, kata Syekh ni, kata sempat mengaji dengan Abi Darda. Dengan Al-Hasan bin Ali. Dengan anak Sayyidina Ali. Al-Hasan bin Ali dengan Abi Darda. Lagi? Dengan Abu Mas'ud Al-Ansari. Daripada Samurah bin Jundub. Naam. Daripada Abu Yahya.
daripada Abu Yahya. Abi Yahya, nama dia pelik sikit. Abu Yahya nama dia Misda'. Okay, Misda'. Yang ini juga tabi'in. Ini juga tabi'in. Dia tabaqah yang ketiga. Tabaqah yang ketiga. Ini dia tabaqah yang ketiga. Tadi wafat pun tak disebut. Daripada Abdullah bin Amr. Allah bin Amr ma'ruf. Allah bin Amr ma'ruf. Allah bin Amr ma'ruf. Abu Yahya yang sempat mengaji dengan Ali bin Abi Talib. Abu Yahya sempat mengaji dengan Ali bin Abi Talib. Sebab mengaji dengan Al-Hasan bin Ali. Sebab mengaji dengan Ibnu Abbas, Ibnu Abbas. Sebab mengaji dengan Aisyah radhiyallahu anha. Jadi bukan calang-calang ni Abu Yahya. Abu Yahya, masya-Allah. Yang menariknya Abu Yahya ni juga Maula Ibnu Afra. Maula juga bekas hamba Allah. Allah. Bekas hamba zaman tu jadi muhaddis, hamba zaman jadi muhaddis. Okey, sambung daripada Abdullah bin Amru Al-As. Ma'ruf Abdullah bin Amru Al-As, sahabi jalil. Anak kepada sahabat yang mulia juga Amru Al-As. Jadi apa kelebihan sanad ni? Okey, kelebihan sanad ni biasanya kalau kita baca hadis, kelebihan sanad ni kita panggil dalam bahasa Arab dia panggil lataif. Okey. Sebab tu saya suka kelahan sikit ni. Kita boleh boleh dalam-dalam sikit eh. Kalau ramai kan tu orang confuse banyak. Lataif. Lataif ni apa? Iaitu faedah-faedah tersembunyi dalam sanad. Faedah-faedah tersembunyi dalam sanad. Yang pertama, lataif sanad ini bagi lataiful sanad. Lataiful isnad. Apa lataiful isnad? Yang pertama, min sudasiyatil musannif. Ini sanadnya ada 6 orang. Antara Imam Muslim dengan Nabi SAW ada 6 orang. Yang kedua, sanad ini ada perkataan ha. Kenapa pakai ha? Sebab nak tahwilu sanad tadi. Dan berjumpa pada Jarir. Ini Imam Muslim yang dia pakai ataupun semua? Semua ulama hadis pakai. Tapi masyhur dalam Sahih Muslim lah. Sebab Sahih Muslim ni dibawa dia banyak ke sanad lah. Dan lain pun ada juga. Okay. Dan lain pun ada ha. Okey. Kat sini ada satu faedah yang tersembunyi. Nampak tak? Kenapa Imam Muslim tak kata haddatsani Zuhair bin Harb wa Ishaq bin Ibrahim? Kenapa tak kata telah menceritakan kepada kami Zuhair bin Harb dan Ishaq bin Ibrahim? Kenapa dia terpaksa buat ha? Kenapa dia buat ha? Kalau waktu lain-lain pun tak, kita boleh kata telah menceritakan kepada aku Zuhair bin Harb dan Ishaq bin Rahawai. Siapa boleh dapat? Siapa boleh dapat tangkap? Kat sini ada ketepatan ahlul hadis kat dalam bab ni. Cuba tengok. Daripada Zuhair bin Harb, dia pakai lafaz haddasa. Daripada Ishaq bin Ibrahim, haddasana. Apa beza dia? Masa dia dengar daripada Zuhair bin Harb, dia dengar seorang-seorang.
Jadi dia pakai hadasan yang telah menceritakan kepada ku. Bila dia dengar daripada Ishaq bin Rahawai, masa tu tengah ramai-ramai dalam kuliah ramai-ramai, telah menceritakan kepada kami. So actually should be dalam telah menceritakan kepada ku. Because dia pakai kami tu dulu. Nampak? Terjemahan ni kurang halus. Patutnya telah menceritakan kepada ku, kepada aku, Zuhair bin Harb. Telah menceritakan kepada kami, Jarir. Dan riwayat lain disebutkan yang telah menceritakan kepada kami, Ishaq. Betul tak? Nampak tak? Jadi kat sini ada satu faedah yang sangat bagus. Apa faedah dia? Iaitu ulama hadis ni sangatlah teliti ketika menyampaikan hadis. Bila masa dia dengar seorang-seorang, bila masa dia dengar ramai-ramai. Kadang-kadang manusia ni dia nak nampak diri dia hebat. Dia kan cakap macam ni. Tuan Hari Syekh bin Bas dah berkata kepada saya, sedangkan tengah tu tengah ramai-ramai tengah kuliah. Tentang ada 1,000 orang, 2,000 orang dalam kuliah tu. Jadi bila dia cakap dekat macam tu, seolah macam dia special. Nampak tak? Ini ulama hadis tak? Dia tak suka, tak, dia tak boleh al-mutashabbi' bima lam yu'ta. Dia maksudnya dia tak boleh, dia tak boleh dakwa apa yang dia bukan ahlinya. Kalau ramai dia kata haddathana. Kalau dia kata ramai dia kata haddathana. Dia pakai haddathana. Fahada fawaid isnadiyah jalilah yustahsan mura'atuha. Lepas tu kata Syekh kat sini kata ini adalah faedah sanad yang sangat besar, dia kata. Bagus kita menjaga yustahsan mura'atuha kama huwa da'bul musannifi kitabihi hadha. Bagaimana sikap penulis ini dalam kitab ini. Walaysa hadha min babil wujub sebenarnya. Bukan bab wajib sebenarnya. Kalau dia kata dia gabung ke apa, tak ada masalah. Dia menceritakan kepada kami. Tetapi lihat kepada ketelitiannya. Sebab itulah kata Imam Suyuti, wastahsanu li mufradin haddathani. Bagusnya kalau dia ambil dengar daripada seorang-seorang, dia kata haddathani wa qari'in bi nafsihi akhbarani. Kalau dia baca, contohnya kalau dia dengar syekh baca hadis, syekh baca hadis, dia dengar. Macam sekarang puan-puan, tuan-tuan tak baca hadis, tuan-tuan dengar, maka pakai haddatsani. Seorang-seorang lah, seorang dengar. Kalau tuan yang baca, Abang Rosman baca depan saya, saya dengar, seorang-seorang, kita pakai akhbarani. Akhbarani. Kalau dengar ramai-ramai, wa idza yuhaddith jumlatan haddathana. Kalau guru dia sampaikan ramai-ramai dengar, pakai haddathana. Okey. Kalau seorang baca ramai-ramai dengar, guru pun ada kat sini, guru mengiktiraf bacaan tadi. Kata dalam kelas ni Abu Khalijah baca, yang lain dengar hadis tu. Kita pakai akhbarana. Jadi kalau baca pakai akhbara, kalau dengar baca kita cakap haddatha. Oh, lepas ni baca kita hadis. Boleh fahamlah, habiza akhbarana, habiza haddatsana. Nanti Zainal dapat ya? Macam blur je nanti Zainal. Tak nak cari perkataan tu. Akhbara mesti haddatha. Haddatsani. Haddatsana. Akhbarani. Akhbarana. Bisa dia apa? Akhbarani baca depan Syekh. Haddatsa ni dengar Syekh baca ataupun sampaikan hadis. Biasa hadithani dengan akhbarani. Siapa kata? Al-Imam Suyuti dalam Alfiyah dia. Jadi tuan-tuan sekarang, hadithana ke akhbarana? Hadithana lah. Okay. Dan ulama' dia detail lagi. Hadithana qira'atan alaih. Kami mendengar dalam keadaan dia membaca kan. Syekh baca. Nanti kita belajar lagi lah bab ni lah, ulumul hadis.
ulumul hadis. Wa minha, apa lagi faedah sanad ni? Yang ketiga, dalam sanad ni ada riwayat tabi'in daripada tabi'in. Hilal daripada Abi Yahya. Ada dua tabi'in. Betul tak? Hilal sempat mengaji dengan siapa tadi? Kita sebut Abu Mas'ud Al-Badri. Aisyah sempat dengan Hasan bin Ali, dengan Abi Darda. Abi Yahya juga sempat dengan Aisyah radhiyallahu anha, dengan Ibnu Abbas. Jadi dua-dua riwayat tabi'in daripada tabi'in. Tabi'in daripada tabi'in. Yang keempat, dalam sanad ini ada sahabat yang bapak dia juga sahabat. Okey. Abdullah bin Amru al-As. Amru al-As sahabat, sahabi jalil, masuk Islam awal, as-samin as-sabiqin al-awwalin. Anaknya Abdullah bin Amru al-As. Hadis ni banyak kita dah lalu dalam Kitabul Iman. Apalagi kelebihan Abdullah bin Amru, dia itu termasuk dalam al-abadilah al-arba'ah. Empat Abdullah yang hebat dalam Islam. Empat Abdullah yang hebat dalam Islam. Dia empat Abdullah ni bila dia jamakkan dia panggil al-abadilah. Ini istilah dia, ini istilah-istilah ni. Dapat kat bulan lain, bulan masjid terlepas ni. Okay. Al-abadilah. Abadilah ni apa? Jamak Abdullah. Jadi al-abadilah al-arba'ah. Empat Abdullah. Siapa empat Abdullah ni? Banyak hari sebut juga ni kan? Siapa empat Abdullah ni? Kalau masuk tak masuk kan? Masuk dia senior. Abdullah Al-Ba'ah ni sifat dia satu. Diorang ni semua sahabat yang junior. Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar. Lagi? Abdullah bin Abbas. Ni Abdullah bin Aus. Ni Abdullah bin Affan. Abdullah bin Zubair. Al-Mas'ud tak masuk. Al-Mas'ud dia senior. Senior Abdullah bin Zubair, anak Zubair Al-Awwal. Apa dia dah? Abdullah bin Zubair anak siapa? Anak Asma. Ustaz, kalau zaman dulu ulama-ulama mengaji dengan apa? Ulama perempuan bagaimana ya? Semacam tadi ada ulama yang apa belajar dengan Aisyah supaya yeah. Terkena. Fas'aluhu min wara'i hijab. Tanya mereka di sebalik hijab. Oh ayat-ayat. Di sebalik hijab. Kalau nak mengaji, belajar di sebalik hijab. Tapi kalau umum, macam katakanlah dia tanya, itu tak masalah. Jumpa. Sebab itulah kan kita bincang sebelum ni, ada seorang tabi'in dia jealous dengan Abdullah bin Zubair. Dengan Urwah bin Zubair. Kata Urwah dengan Abdullah, kau tak cia, kau duduk dengan Aisyah. Kata boleh duduk sekali. Aisyah kau punya mahram. Kan? Bila Abdullah bin Aun, Aun bin Abdillah. Satu-satu itulah. Dia kata, oh tak cia lah kau. Kau boleh mengaji dengan Aisyah. Hadha min fadli rabbi, ini pemberian Tuhanku. Macam mana? Dah kebetulan. Aku dah ada makcik aku. Dia ngaji. Itu dia mengaji dengan Aisyah radhiyallahu anha. Tapi bukanlah dia buat kuliah umum. Qala hadatsana Abdullah. Tak berlaku zaman salah macam tu. Sebab tu kita kritik juga lah. Sebagai sebagian pendakwah-pendakwah wanita zaman sekarang ni. Yang kehadapan di hadapan lelaki. Berceramah. Dan keadaan tidak berhijab pula tu. Jadi kalau kata kalau bicara mahu depan lelaki, hijab boleh tahan lagi. Was'aluhunna min wara'i hijab. Tapi dia tak ada hijab. Campur, tak boleh. Campur hijab ni hijab. Bukan, was'aluhunna min wara'i hijab. Bukan hijab. Bukan hijab, pakai hijab tudung. Boleh tabir. Fa in sa'altumuhunna mata'an. Orang tak nak dalam Quran. Bila kamu nak minta sesuatu daripada isi-isi Nabi, fas'aluhunna min wara'i hijab, maka mintanya di sebalik hijab. Itu khimar. Ini khimar, yes. Bi khumurihinna ala jubihinna. Okey. Allahul musta'an. Semoga Allah Ta'ala bagi petunjuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Okey, lepas tu hadith Abdullah bin Amr al-As ni dia keluarkan dengan dua jalan, daripada dua jalan. Satu daripada Yahya Abi Yahya yang kita, sedangkan Abu Yahya tadi sebut tu, Abu Yahya, sebut tu Abu Yahya tu kan Al-A'raj. Yang ni dia ni level dia, dia tak siqah, dia makbul dia. Level dia, tahu level apa ni? Level apa ni? Dia sebut level apa ni? Ha? Level kedhabitan dia. Setiap perawi hadis ni ada level dia. Dia ni siqah, dia ni makbul, dia ni dhaif, dia ni layinul hadis. Dia ada level-level dia. Antara level yang lemah juga, yang yang tak berapa kuat, dia panggil makbul. Makbul. Jadi kalau dia kata dia ni perawi yang makbul, jangan salah faham. Bila sebut makbul, terjemahan dalam bahasa Melayu diterima. Jadi doa makbul. Oh, dia ni perawi makbul, makbul diterima. Jadi dia terjemah. Ini ialah jargon, jargon dalam bahasa, dalam ilmu hadis. Makbul ni maksud ni ialah kalau hadis tu dia seorang je riwayatkan hadis tu, lemah hadis dia. Kecuali ada jalan lain yang bersama dengan dia, maka dia okey. Dia ni tak jahat, dia ni agama dia bagus. Okey, makbul ni satu perawi yang bagus agama dia. Dia tak ada kena mengena dengan agama dia. Tapi ingatan dia lemah. Ya, macam kita juga, kita ada orang yang bagus agama dia, tapi ingatan tak kuat. Sentang ni ramai je tu kan, agama bagus, ingatan tak kuat. Ingatan tak kuat, tak apa nak kuat ingatan. Okay? Jadi jadi makbul, perawi makbul ni ialah bila dia tengok dia punya silap tu lagi banyak daripada dia punya yang betul. Okey. Tapi dia ni kalau ada riwayat lain yang support dia, maksudnya bukan jalan lain, hadis bukan jalan dia, maka hadis tu dia kuatkan hadis dia. Lepas tu jalan dia ada satu lagi, ada jalan lain. Okey. Ala riwayat Yusuf, ala riwayat Yusuf. Sebelum ni lah, kita berjalan sebelum ni, maka dia ada riwayat lain daripada perawi-perawi yang lain, yang Imam Muslim utamakan hadis dia dulu, hadis Abi Yahya ni dulu. Sebab apa? Sebab hadis Abi Yahya ni lebih sempurna maksud dia. Maksudnya lagi, lagi banyak, lagi banyak cerita dia. Ini menunjukkan bahawa Imam Muslim bukan sengaja nak nak mendepankan hadis yang lebih lemah sanadnya. Tetapi Imam Muslim sengaja ambil sebab lebih detail, lebih detail daripada sanad-sanad yang yang lain. Wallahu ta'ala alam bisawab. Okey, mari kita tengok sanad dan matan dia pula. Baru sampai matan. Okey. Dia kata an Abdullah bin Amr, daripada Abdullah bin Amr, annahu qala raja'na ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kami satu hari kami pulang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Mekah ke Madinah. Kami dalam safar dari Mekah ke Madinah. Jadi pulang ni ketika bila ni? Jadi ulama bincang. Wa zahir anna Abdullah bin Amr kana fi tilka as-safarah. ولم يقع ذلك على عبد الله محققا الا في حجه الوداع. Jadi diketahui masa ni pulang daripada mana ni? Pulang daripada haji wada ke pulang dari pembukaan kota Mekah? Jadi tiga kali balik, betul tak? Ada empat kali balik pada Mekah ni. Satu masa Hudaybiyah, tapi Hudaybiyah tak boleh kira pergi Mekah sebab tak masuk. Jadi sama ada umrah al-qadiyah, umrah qada, atau umratul qadiyah dia panggil, ataupun pada pembukaan kota Makkah, ataupun ketika haji wada. Jadi kat sini para ulama kata mana satu, dia kata yang setelah dikaji
punjal hajjatul wada, lebih tepat. Hajjatul wada lebih tepat. Amma ghazwatul fath, adapun dalam peperangan pembukaan kota Mekah, faqad kana fiha lakin ma raja'a an-nabi fiha ila al-madinah min Mekah. Tapi ketika itu Nabi bukan pulang direct daripada Mekah ke Madinah. Bahkan Nabi daripada Ji'rana. Nabi daripada Ji'rana. Okey. Wa yahtamil an takuna umratul qadiyah. Boleh jadi juga dia termasuk ketika umrah al-qadiyah. Boleh juga ketika umrah al-qadiyah, umratul qada. Tetapi hijrah Abdullah bin Amr kerana, tetapi ada kemungkinan tu tak kuat. Sebab apa? Sebab Abdullah bin Amr dia hijrah ke Madinah. Semua tahu diorang ni pergi ke mana? Habsyah. Mereka pergi ke Madinah tahun ke berapa? Pada tahun umrah qadiyah. Jadi kemungkinan sempat ataupun tak sempat. Umratul qada tahun berapa? Tahun ke-7. Ingat eh, Nabi nak pergi umrah yang terhalang tu tahun ke-6. Ingat tak? Nabi mimpi, Nabi teringin sangat nak pergi umrah. Dia kata, jomlah, aku mimpi kita masuk Mekah. Lalu Nabi pun dengan 1,500 orang pergilah dengan para sahabat, dan keadaan pedangnya dalam sarungnya, semua pakai kain ihram, semua bawa kambing, unta masing-masing nak pergi umrah. Sampai ke Hudaibiyah terhalang. Bila sampai ke Hudaibiyah terhalang, berlakulah perjanjian Hudaibiyah. Antara syarat perjanjian tu, tak boleh masuk umrah tahun tu, dia kena masuk umrah tahun depan, tahun ke-7 baru masuk umrah. Jadi tahun ke-7 pergi umrah sekali lagi. Tahun ke-7 tu dia panggil umratul qadiyah. Tadi dia panggil umratul qadiyah. Kenapa nama umratul qadiyah? Sama ada dia panggil umratul qadha sebab qadha. Tapi sebagai ulama kata qadiyah, kata Qayyim, dia tak kata qadha, dia kata qadiyah sebab itu umrah berdasarkan perjanjian yang kita letakkan. Jadi qadiyah tu kerana sebab dia dalam perjanjian. Jadi Abdullah bin Amr al-As, dia tiba ke Madinah tahun yang sama. Jadi isu dia, adakah dia sempat pergi umrah dengan Nabi? Jadi boleh, jadi dia boleh termasuk dalam hadis ni, kami pulang daripada Mekah ataupun pada apa dia, haji wada, haji wada. Dah faham isu dia. Ulama bab ni pun dia detailkan, eh, pulang ni bila pulang dia kan. Hatta idza kunna bima'in bitariq ta'ajjala qaumun 'inda al-'asr ayu 'inda dukhul al-waqt. Jadi bila kita pernah sampai, bila kami telah sampai di tempat yang ada air, bima'in bitariq, okey, ta'ajjala qaumun 'inda al-'asr, maka orang semua tergesa-gesa nak pergi solat asar, dah terlewat. Macam kita lah, siapa arif nak ar lewat pukul 6:30 pun sampai asar tak sembahyang lagi. Kalau kabut nak sembahyang. Dan riwayat Yusuf bin Mahik, dia kata fa adrakna wa qad hadarat as-salat al-'asr. Dan riwayat dia kata kami sampai dan masa tu solat asar dah masuk. Dan riwayat lain pula faqad arhaqana al-'asr. Maksudnya asar dah berlalu dah. Kami takut terlepas. Soalannya, habis kenapa sahabat lewatkan semayang ni? Kenapa tak semayang kat tepi-tepi jalan ni? Soalan pula seterusnya. Maka ini telah jawab oleh Ibnu Battal. Ibnu Battal ni siapa? Ulama yang mensyarahkan Sahih Al-Bukhari. Ibnu Battal dia kata apa? Ka'anna as-sahabah akharu salata fi awwalil waqt. Bahawa sahabat telah melewatkan salat hingga ke akhir waktu, tama'an an yalhaqahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kerana berharap nak tunggu Nabi SAW sampai bersama solat bersama dengan mereka. Buat safar tu kan ramai. Jadi kita kena ingat, dia bukan sekali sekurang 1,500 gerak sekali. Ini mesti gerak dia panjang. 1,500 tu panjang. Jadi mereka lewat, siapa yang mula-mula sampai tu, dia dah, dia tunggu Nabi yang lewat. Nabi sampai, bila Nabi sampai dah terlewat sebab dia pernah solat dengan Nabi
mereka nak solat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yusallu ma'ahu falamma daqa alwaqt, dan bila waktu dah sempit mereka pun segera. Wali ajalatihim lam yusbighu, dan sebabkan mereka bersegera, ha biasalah kadang-kadang orang terlupa. Jadi ingat mereka bukan sengaja tak nak sempurnakan wudu. Ialah nak segera, kemungkinan ialah tersilap. Lam yufa'adrakahum ala dhalik fa'ankara alaihi, maka Nabi pun ingkar pada mereka. Okey. Al-Hafiz Ibn Hajar ada jawapan lain pula. Ha, kenapa mereka lewatkan solat ni? Wa yahtamil adhan an yakunu akharu likaunihim ala dhuhrin. Boleh jadi saja mereka ini melewatkan kerana mungkin mereka ni dah dalam keadaan suci lah. Aw li raja'il wusul ila al-ma', atau mereka lewat kerana mereka nak tunggu kawasan yang ada air. Kawasan yang ada air. Jadi pernah mereka yang lewat ni sebab apa? Sebab tak jumpa air. Jadi macam ni kita lah. Kita orang kadang macam tu juga. Kita naik, kita nak kita solat, kita solat je lah dekat depan tu nanti. Ha, next R&R. Sekali jam. Kita dah sampai R&R ni lah. Ha, tapi kita nak solat R&R sana lah. Sekali jam. Kita lewat. Macam tu jugalah. Okay. Ataupun kita pergi R&R ni tak ada air. Ha, kita pergi next R&R ada air. Macam tu juga. Mereka ni dah, mereka tu ahli safar. Mereka tu orang yang biasa bersafir. Dia pun tahu dekat mana tempat ada air. Jadi mereka dah bajet-bajet. Ha, kita nanti kita semayang asar kat sini. Jadi kemungkinan dalam perjalanan terlewat dalam perjalanan tu akhirnya sampai terlewat. Jadi kita kita kena ada husnuzan begini. Tak tahu mereka sekarang lewatkan solat tengah dapat lepak ke tak. Mereka ada sebab tentu mereka lewat solat. Mereka, mereka maka mereka pun fatawadda'u wa hum ujaijal. Mereka pun berwuduk dan keadaan mereka tergesa-gesa. Fantahayna ilaihim, ataupun sampailah Nabi SAW kepada mereka. Wa'aqabahum talu'u, wa'aqabahum talu'u, maksudnya nampak pada tumit-tumit mereka itu tak terkena air. Lam yamassahal ma. Nampak tak? Ini penting ni. Maksudnya nampak jelas tak kena air. Kalau benda yang tak jelas, jangan kata kita tuduh dia tak basuh. Benda nampak jelas tak basuh. Dan setengah riwayat kata ada pula nampak macam ni. Nampak, nampak ada sebagainya pula. Dia kata buat mereka ni musafir kat, pada masih. Bila musafir pada pasir, ada debu kat kaki. Kalau tak sapu air, kan nampak jelas air tak, tak kena. Kalau kat Malaysia ni mungkin tak nampak sangat. Sebab kita kurang debu. Tempat yang berdebu, kalau kita basuh, kita akan nampak jelas kawasan yang tak tak kena air. Maka ketika itulah Nabi SAW kata, wailun, wailun. Wailun kita sebut, maksudnya sebelum ni? Ha? Satu maksud halak, kebinasaan. Dan dua maksudnya apa? Satu neraka, lembah neraka. Nama dia wail. Ada yang kata wail ini celaka, doa ila akhirih. Okey, halak, azab. Okey. Lil aqab. Wailun lil aqab. Nabi angkat suara dengan tinggi. Wailun lil aqab minan nar. Wailun lil aqab minan nar. Wail. Wailah bagi tumit-tumit yang tak terkena api neraka minan nar. Asbighul wudu, asbighul wudu, maka sempurnakanlah wudu. Asbighul wudu ayyubalighu fi itmamihi, bersungguh-sungguhlah. Asbighu maksudnya sungguh-sungguhlah kamu menyempurnakannya. Yuqal sabaghal syai'u yasbughu subughan ayyutala ila al-ard wattas'a, iaitu kita luas-luas tak, maksudnya kita sapu betul-betul sampai terlebih-lebih sikit pun tak apa. Itu masuk asbil wudu. Berkata Syekh Hayat As-Sindi. Hayat As-Sindi siapa? Guru Syekh Abdul Wahab lah. Dia kata fihi dalil, ada sini dalil bahawa anna tahdid kana litasahulihim fil wudu. Ancaman ini adalah kerana mereka tu bermudah-mudah dalam berwudu. La linajasati ala aqab aqabihim, bukan sebab najis yang ada pada kaki mereka, bukan. Sebab ada sebagian orang kata mereka marah, Nabi marah tu bukan sebab wuduk tak sempurna, sebab ada najis.
Ini pendapat siapa? Ada sebahagian pendapat di kalangan para ulama kita. Semoga Allah Ta'ala mengampuni mereka semua, merahmati mereka semua. Dia kata, kalaulah kesan wuduk tu tak kena air sebesar satu shilling, satu dinar, tak apa. Kalau tak sampai sebesar satu dinar, kalau tak sempurna wuduk, tak apa, dia kata. Berdasarkan hadis Nabi SAW, Nabi kata, suatu hari Nabi terlihat seorang lelaki yang kakinya ada tak terkena wuduk sebesar satu shilling, satu dinar. Lalu Nabi kata, irji' fatawadda', kembalilah, fa'ahsin wudu'ak, sempurnakan wuduk kamu. Jadi sebagaimana orang kata, nampak dia kena besar satu shilling baru. Dibantah dengan hadis Abdullah bin Amr, hadis yang lain. Satu hari Abdullah bin Amr kata, dilihat pada Umar Al-Khattab ada orang yang wuduk dia tak kena air sebesar kuku eh. Mana kuku lagi kecil daripada satu dinar. Jadi isu dia bukan besar dinar tu, yang penting ialah tak kena air. Itu yang Nabi murka. Jadi kena faham masalah. Itu kata Syekh ayat sini, kat sini kan, bukan sebab najis. Falza min hadith butlan al-mas' ala rijlaini ala wajhi alladhi yaqulu man yujizu al-mas' alayhi. Dan hadis ini juga membatalkan pendapat yang kata kaki ni kena sapu je, tak kena basuh. Wa huwa an yakuna ala zahir al-qadamain, yang mengatakan bahawa yang sapu tu kena atas kaki saja. Tak, al-aqab apa dia? Tumit belakang tu. Aqab ni bahagian kaki kita belakang tu, kat bahagian tulang tu. Itu aqab. Jadi fata'ayyan al-ghusl, maka wajib kita basuhnya, wa huwa al-matlub. Amma al-qawl bil-mas'i ala wajhi yastam'ibu dhahir al-qadam wa batinha, wa hakadha qawlu bi al-lazim ahad al-amr, imma al-ghusl wa imma al-mas'i ala dhahir, wa huwa qad ikhtar al-ghusl wa lazam isti'abuhu. Ada pun pendapat mengatakan kena sapu saja, tak kuat. Masjidil Haram tu orang-orang guna spray tu tak sah ya? Untuk dia. Spray sah. Sah. Yang spray biasa semacam sapu kan? Spray mesti mengalir air. Syaratnya mesti air tu mengalir. Nah, spray parfum tau kan? Ha? Spray semacam parfum tau kan? Ha? Parfumnya? Jadi kan dia apa, bawa botol kecil atau apa, letak beg yang apa? Iya betul. Yang kecil dia spray saja. Boleh? Boleh. Boleh. Kalau kita spray mengalir air tu? Iya, oh boleh itu. Boleh. Kalau kita spray betul-betul, spray dengan banyak, zoom. Air mana jalan. Tentu je. Itu sekali, itu terus, kalau terus sekali itu kita panggil rish. Kalau sekali itu kita panggil rish. Warishu. Kan bila antara keringanan yang Allah Ta'ala bagi, bila kita basuh kencing anak lelaki, budak lelaki umur bawah 2 tahun yang hanya minum susu ibunya saja, tak campur dengan makanan lain. Maka Nabi kata cara basuh dia senang. Lap air kencing tu, renjis air, lap dah. Air tu kalau kita spray sekali boleh. Tapi kalau wuduk tak boleh spray sekali, dia mesti air tu mengalir. Nampak air tu turun. Lepas tu masuk ghusl. Ghusl itu sayalanul ma'i alal a'dha'i ba'dil a'dha'i bin niyah. Al-ghusl itu ialah mengalirkan air, sayalan ma' pada bahagian-bahagian yang itu tak disapu, tak disapu, tak dipasangkan tangan, tak boleh. Mesti air. Kan Nabi ambil air. Nabi ambil air, mesti sayalan ma'. Maksudnya penting kita mengaji kitab fiqh madhab untuk detailkan masalah-masalah ini. Jadi kalau spray sekali tak boleh. Mesti spray sampai mengalir. Spray. Dan mengalir yang boleh. Itu boleh sampai maksudnya. Okey. Waqala al-Aini, berkata al-Aini. Al-Aini pula siapa? Ulama mazhab Hanafi yang syarah Sahih Bukhari. Dia kata apa? Berkaitan dengan hadis ni. Wa nahnu natawaddau, kita berwuduk, faj'alna namsahu ala arjulina. Bahawa kita sapu, kita basuh kaki kita. Okey. Makna suq al-qadiyat ma'nahu naghsil kama huwa al-murad fi al-ayat bidalil tabayyana riwayat wa laysa ma'nahu annahu la'anahu kanu yamsahu.
Okey. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok bahasa Arab dia, okay, tengok bahasa Arab dia, wa'aqabuhum taluhu lam yamassaha. Tengok bahasa Arab ni, lam yamassa. Yamassa ni sentuh. Jadi sebagai ulama kata yamassa tu siapa dah lah. Ini jadi isu dia. So dia kata tak wajib basuh, wajib sapu je. Sebab kataan masa, masa tu sapu. Tak, rupanya ada riwayat lain, faja'alna namsah. Itu maksudnya ialah basuh. Maksudnya ialah basuh. Ada sebagian ulama lain pula, dia syarah hadis ni cara lain, iaitu Imam Abu Ja'far At-Tahawi. Aqidah Tahawiyah tu dari satu kitab yang namanya Mushkil Al-Athar. Imam Tahawi, dia kata apa? Sahabat tadi mereka sapu je atas tumit, mereka tidak membasuhnya. Sebab tu Nabi marah. Dia lain pula cara dia pandang. Dia kata thumma inna Rasulullah SAW mana'ahum adhalik wa amarum al-ghusl fahadha yudul ala intisakh ma kanu yaf'alunahu minal mas wa fihi nazar. Tapi kata Syekh kat sini, tapi pendapat ni kurang baik. Pendapat ni kurang baik. Okay, kita nak basuh kaki sapu tak mungkin lah mereka tu sapu sapu. Yes, maksudnya mereka pakai pendapat kemungkinan Imam Ja'far Tahawi, dia kata mereka itu sapu atas kaki, sapu kaki semua, sapu kan dia tak terkena air. Nampak? Lam yamassahal ma', apa kita faham? Tak terkena air. Itu menunjukkan bahawa air itu kena dekat kulit, bukannya tangan basah kena dekat kulit. Itu maksud Abu Ja'far Tahawi. Okey, jadi mestilah dibasuh. Okey, mestilah basuh. Apatah lagi dikuatkan lagi dengan riwayat lain bahawa mereka itu berwuduk dan mereka tinggalkan basuh kaki, lalu mereka kata asbighul wudu. Okey, asbighul wudu. Dan pendapat ini lemahlah pendapat Abu Ja'far Tahawi ini. Tak masyhur di kalangan para sahabat bahawa mereka itu sapu kaki mereka dengan air. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kesimpulan daripada hadis ni, pertama, wajibnya membasuh kaki ke dalam wudu. Kerana kalau dah boleh menyapu saja, maka Nabi tidak memberi ancaman dengan ancaman neraka. Yang kedua, wajib membasuh keseluruhan anggota badan ketika berwudu. Siapa meninggalkan satu bahagian sahaja, maka tidak sah solatnya. Pelajaran ketiga, mengajar orang yang jahil. Dan beri petunjuk kepada mereka, bimbingan, dan beri bimbingan. Nabi tak ada macam kata nanti sentap lah, tak ada. Nabi tegur-tegur je. Jadi kalau kita, kadang-kadang kita pergi masjid, nampak budak tu basuh kaki tak betul, cakap dekat budak tu terus, dek, basuh kaki betul-betul. Pernah sekali saya nampak dekat R&R budak tu basuh kaki tu, dek, basuh kaki betul-betul, dek, tak kena tumit. Dia pun basuh. Tapi kadang-kadang memang ada orang dia jahil tau. Saya ada satu sama Allah Ta'ala ni, dia pernah ikut kami safar. Budak dia pun nak ngaji sunnah lah. Badan dia suar lah gemuk kan. Bila dia ambil basuh kaki, dia basuh kaki macam ni, dia susah nak ni kan. Sekali dia basuh macam ni, dia dah buat macam ni lah, dia cuba usaha lah untuk kata kan. Tapi rupanya tak kena juga. Dia tengok, ni dia Fulan kan, nama dia kan, Fulan kan. Dia nama dia, taklah apa-apa, Ahmad. Lakan tak kena Ustaz, tak kena, dia kata. Ya, saya dah buat macam ni lah, tak kena. Kau tengok ni, nampak Ustaz. You go, kalau selama ni saya buat salah lah, sebab saya rasa saya dah betul lah, nampak tak? Sebab dia dah buat macam ni kan lah.
Kepala dia gemuk sangat. Orang gemuk lawa susah kan. Nak buat macam tu. Jadi kita kena beritahu ta'lim al-jahil wa irsyad. Kalau kita di jalan apa atau di tempat kerja melihat yang orang lebih tua dibandingkan kita, bagaimana rasa? Tak bersikap ya. Bos kita. Bos lagi cakap. Ya, anda tahu bos, kaki tak kena air bos kita. Cakap ya. Ha, kalau bos lagi apa boleh cakap, kalau syekh yang kita segan. Ha, kalau bos tak apa, bos ni tahu ilmu agama dia pun lebih kurang macam kita juga. Tapi kalau syekh yang kita segan. Ha, kan? Kalau nak tegur syekh lagi alim pada kita. Tapi mungkin dia tersilap. Ha, jadi kita kena tegur. Nah. Memang kena tegur lah, nak macam mana? Kita agama ni memang itu ujian kita, agama kita. Yang keempat, orang alim mengingkari apa yang dia nampak, kejadian yang dia nampak yang menyalahi syarak, menyalahi fardu dan menyalahi sunnah. Dan boleh bersikap keras, wa yughlidul qaul fi dhalik. Dan boleh menggunakan kata yang keras padanya. Dan mengangkat suara ketika mengingkarinya. Bahkan dalam Sahih Bukhari kata bab ni bab boleh marah ketika mengajar, Imam Bukhari. Jadi kalau orang tu dia, jadi bila kadang-kadang ustaz tu dia marah kata, kenapa dia ni orang ni menyuk harap. Jadi tak ada kata ustaz ni kerja ni marah. Tak boleh. Yang boleh ingkar benda yang fardu, sama sekali bila langgar benda yang fardu. Lepas tu kata syekh sini, boleh wayughlidhu al-qawla fi dhalik. Dan mereka boleh keraskan suara pada bab tu. Perkataan dia boleh keras, cuma jangan celah lah, jangan mengutuk, jangan apa, jangan mencarut awal epik tu, janganlah. Sebab wailul wail tu berat tu, wail aqa minan nar. Dia mengangkat suara boleh, wailul lil aqa minan nar. Lepas tu dalam setengah riwayat tadi, riwayat Yusuf bin Mahik, bukan riwayat Jarir, bukan riwayat Abu Yahya, dia kata fanada bi'ala sawtihi, Nabi seru dengan suara yang paling tinggi sekali. Nabi sungguh-sungguh nak bagi perhatian. Okay. Yang kelima, bolehnya mengangkat suara ketika mengajar. Bagi Imam Bukhari, dia letak bab raf'i sawti bil ilmi, bab mengangkat suara ketika mengajar ilmu. Yang keenam, galakkan mengulang-ulang 3 kali. Sebab dengan setengah riwayat dia kata Nabi ulang tu, wailul aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar. Nabi ulang 3 kali. Imam Bukhari dalam kitab dia Kitabul Ilm bab, dia kata bab man a'ada al hadith thalathan liyufhima anhu, liyufhama anhu. Bab digalakkan mengulang 3 kali supaya dia difahami ucapan dia. Maka Nabi ulang 3 kali. Okey. Yang ketujuh, sabitnya azab ke atas jasad di akhirat kelak. Sabitnya azab pada jasad di akhirat kelak, bukan hanya pada ruh. Ini adalah mazhab ahli sunnah wal jamaah. Sebahagian ahli bid'ah berkata yang kena azab tu ruh je. Ahli sunnah tak, ala ruhi wal jasad, ke atas ruh dan jasad. Seperti mana dekat dunia ni, atas ruh dan jasad. Okay. Yang ke-8, bahawa apabila sesuatu anggota itu diazab, ia bermakna keseluruhan badannya juga diazab. Maka disebut tumit kerana ia sebab
di azabnya anggota badan yang lain. Jadi kenapa dikhususkan dengan tumit? Sebab dia sebab anggota lain di azab. Kan? Nabi berkata, neraka wailah bagi tumit. Jadi kata, oh tumit dia masuk neraka, badan tak masuk neraka. Tak boleh. Ini kita kaedah dia dalam bahasa Arab, panggil menyebut sebahagian tapi bermaksud semua. Sebahagian dia maksudnya semua. Okey. Yang kesembilan, kemungkinan ada orang yang menggunakan hadis ini untuk berdalilkan bahawa boleh sapu atas kaki. Boleh sapu. So apa tengok dia punya Arab eh? Tengok dia punya Arab. Tengok dia punya Arab hadis 23 354 kan. Pada yamassahal ma. Okey. Faj'alna yamsahu ala tu arti hadis 355. Tu hadis 355. Dalam menceritakan kepada kami Syaiban bin Farruh dari Abu Kamil Jahdari, semua daripada Abu Awanah, Abu Kamil berkata dalam menceritakan kepada kami Abu Bishr dari Yusuf bin Mahak. Ini kita sebut tadi tu. Dan Allah bin Nabi SAW meninggalkan kami di Bina Udara seperti perjalanan yang kami lakukan. Maka kami mendapati beliau ketika waktu salat asar telah tiba. Maka kami mulai membasuh kaki-kaki kami. Tiba-tiba beliau bersabda, celakalah bagi tumit-tumit yang tidak membasuh. Okey. Dalam ni terjemahan dia, ketika salat asar telah tiba, maka kami mula membasuh kaki. Nampak tak? Okey, gariskan tu. Yang ni ialah terjemahan kepada lafaz Arab. Kita tengok lafaz Arab dia. Kita tengok lafaz Arab dia. Hadana Syaiban bin Farruh wa Abu Kamil al-Jahdari jami'an an Abi Awanah qala Abu Kamil hadathana Abu Awanah an Abi Bishr an Yusuf bin Mahak an Abdullah bin Amr qala wa qala takhallafa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safar fa adraqna wa qad hadarat salatul asri faj'alna namsahu. Nampak tak? Kataan namsahu dalam bahasa Arab maksudnya masaha. Masaha ni sapu. Tapi penterjemah telah buat basuh, jadi tak ada isu lah penterjemah. Jadi orang yang baca tak ada isu. Tapi kalau kita tengok bahasa Arab dia, faj'alna namsahu, faj'alna namsahu, faj'alna namsahu. Masaha maksudnya sapu. Lepas tu Isha digelar apa? Masih. Al-Masih. Sebab kalau dia sapu orang baik, dia sapu orang mata baik, sapu sangkat kulit dia, kulit dia baik. Sebab tu lah Dajjal Al-Masih disapu, dipadamkan. Masaha juga maksudnya padam. Lepas tu lah masa Arab, jadi dia panggil Mimsaha, padam. Hanya sapu. Di padam setelah dia sapu. Nah. Jadi ada sebahagian yang kata, sebahagian kata gunakan hadis yang 355 ni, bawa disapu kaki. Maka kita jawab, pertama, sapu di sini maksudnya ialah basuh. Sebab orang Arab, pertama sekali orang Arab Hijaz, bila kita kata tamassahna bis-salah, masahna namsahu bis-salah, maksudnya kami berwuduk. Jadi orang Arab kat Hijaz, Hijaz maksudnya apa? Mekah, Madinah, kawasan tu sampai atas utara Yaman, itu kita panggil Ardul Hijaz. Orang Hijaz memang biasa pakai perkataan masaha untuk wuduk. Okay. Macam kita juga lah, kadang-kadang kita ada bahasa kita yang orang lain faham salah. Masah bin wuduk. Masah. Yang kedua, hadis tinggi membantah hadis yang kita baca tadi. Hadis yang kita baca, lam yamassahal ma,
air tak kena pada kaki. Menunjukkan bahawa bukannya sapu. Sebab sapu bukan air yang kena, tangan yang lembab yang kena. Hadis yang kita baca sekarang kan, lam yamassahal ma. Maksudnya tengok buku yang hadis 354 kan, satu hari kami pulang bersama Rasulullah SAW dari Mekah menuju Madinah. Di tengah jalan ketika kami tiba di satu tempat minyak air, maka kami selamat pada keadaan sampai wuduk. Ketika kami menghampiri, kami dapati tumit-tumit mereka kering, tidak dibasahi air. Kalau sapu, bukannya air tak kena kaki, tangan yang basah. Apa beza sapu dengan basuh? Sapu, kita letak tangan yang lembab atas kawasan tu. Basuh, air yang kena kawasan tu. Macam kita sapu kepala, bukannya air yang kena, tangan yang basah yang kena. Salah juga orang yang ambil air pergi letak kepala dia, salah. Dia kena sapu kepala dia. Nah, jadi itu jawapan yang kedua. Yang ketiga, dalam hadis riwayat Abu Hurairah. Hadis itu riwayat siapa? Amr al-As, itulah Abdullah bin Amr al-As. Dalam riwayat hadis Abu Hurairah yang lain, Nabi SAW melihat lelaki tidak membasuh, lam yaghsil. Ada perkataan basuh. Ada perkataan basuh. Okey. Jadi kita akan jumpa lepas ni al-ad hadis Abu Hurairah. Sekejap lagi kita akan jumpa. Ha? Yang keempat, kalaulah kata bas sapu sekalipun, bukankah Nabi telah mengancam mereka dengan neraka kalau mereka sapu? Jadi kalau kata pendapat yang kata sapu, tuan-tuan ni, para sahabat sapu, maka tak, kalau mereka sapu, mereka telah diancam dengan ancaman neraka. Jadi sapu tu pendapat yang salah. Ketika sahabat tu sapu, ada sebagai sahabat dia silap faham hadis berkenaan dengan wudu, maka mereka telah diancam dengan ancaman neraka. Maka pendapat sapu tu pendapat yang lemah. Jadi dia dapat jawapan. Apa dia pertama? Sapu masah, bahasa Arab. Hijaz maksudnya basuh wudu. Yang kedua, apa jawapannya? Iaitu sapu tu maksudnya basuh. Ada hadis lain sebut, ada hadis lain mungkin tak terkena, tak terkena air. Yang ketiga, hadis riwayat Abu Hurairah disebut Nabi melihat orang itu tidak membasuh. Yang keempat, apa dia? Kalau mereka sapu sekalipun, sapuan mereka itu telah mendapat ancaman daripada Nabi SAW dan dia telah diancam dengan ancaman neraka atas perbuatan mereka. Wallahu ta'ala alam. Besar kita habiskan sikit hadis tu. Qala hadith qala Imam al-Amisli rahimahullah qala hadithna Syaiban bin Farruh qala Abu Kamil al-Jahdari jami'an an Abi Awanata an qala Abu Kamil hadithna Abu Awana an Abi Bishr an Yusuf bin Mahak an Abdullah bin Amr wa qala taqallafa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin safarna fa adrakna وقد حضرت صلاة العصر فجعلنا نمسه على أرجلنا فنادى ويل للعقاب من النار. Okay. Lalu ceritakan kepada kami Syaiban bin Farruh. Lalu ceritakan kepada kami Syaiban bin Farruh. Lalu ceritakan kepada kami Abu Kamil Al-Jahdari. Semua daripada Abu Awana. Abu Kamil berkata. Lalu ceritakan kepada kami Abu Bishir daripada Yusuf bin Mahak. Dari Abdullah bin Amr berkata Nabi SAW meninggalkan kami terlebih dahulu satu perjalanan yang kami lakukan. Maka kami mendapati beliau ketika waktu solat asar telah tiba. Maka kami mulai basuh kaki kami. Jadi beliau bersabda, celaka dah bagi tumit-tumit yang terbasuh air wuduk dalam api neraka. Sempurna kalau wuduk kalian dengan baik. Sama juga eh. Qala hadithana Abdul Rahman bin Salam al-Jumahi qala hadithana Rabi' yani Ibn Muslim wa tadi Syaiban bin Farruh saduq. Babakah yang ke-9.
meninggal tahun 235. Abu Kamil Al-Jahdari, thiqah, tabaqah yang ke 10, meninggal tahun 237. Abu Uwanah Al-Waddah bin Abdullah Al-Yashkuri, thiqah, tabaqah yang ke 7, meninggal tahun 176. Abu Bishr Ja'far bin Abi Wahshiyah, tawakkuh ke 5, meninggal tahun 123. Daripada Yusuf bin Mahak, Yusuf bin Mahak, tawakkuh yang ke 3. Yusuf bin Mahak, tabaqah yang ke 3, meninggal tahun 103 Hijrah, meninggal tahun 103 Hijrah, tabaqah ke 3, Yusuf bin Mahak. Terusnya, qala hadatsana Abdul Rahman bin Sallam al-Jumahi qala hadatsana Rabi' yani bin Muslim an Muhammadin wa Hawil ibn Ziyad an Abi Hurairah anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan lam yaghsil aqibaihi fa qala wa lil aqibin lan yaghsil wajhihi. Telah menceritakan kepada kami Abdul Rahman bin Sallam al-Jumahi, telah menceritakan kepada kami Ar-Rabi' iaitu Muslim daripada Muhammad iaitu Ibn Ziyad daripada Abu Hurairah bahawa Rasulullah SAW melihat seorang lelaki belum mencuci kedua tumitnya. Jadi selesai lah masalah. Jadi masaha tu maksudnya cuci. Maksudnya ghasalah. Ini saya jawab tadi. Tidak mencuci. Tidak mencuci. Nampak kalau kita tengok hadis yang sebelum ni, namsah. Hadis 35, faedah Nabi menyeru dengan suara yang kuat. Nampak tu, fanada. Hadis 35 tu kan, fanada. Ada bahasa Arab ni, baris terakhir sekali, fanada. Itu ya, ada maksudnya seru. Wailul aqabi min nar. Itu faedah ni. Kalau faedah hadis yang kita baca 356 pada perkataan rajulan lam yaghsil basuh. Jadi ini menjawab pada perkataan apa tadi? Namsah tadi. Masaha. Riwayat lain kita sebut yaghsil. Jadi yaghsil khalas. Dah tak ada syubhat lagi dah. Bukannya mereka tu sabu. Wailul aqabi minan nar. Wailul aqabi minan nar. Okey. Ibn Rahman bin Sallam, tabaqah ke-10. Meninggal tahun 231. Saduq. Saduq ni maksudnya apa? Agama ni bagus tapi hafazan ni kurang lagi. Bila terdengar perkataan soduk, maksudnya hafazan yang agama ni bagus. Dan biasanya orang yang soduk ni hadisnya hasan lah. Tapi sebab ada banyak riwayat yang banyak dalam hadis ni, maka hadis ni naik jadi hadis sahih. Soduk atas makbul lagi. Atas makbul lagi. Ya, soduk atas makbul. Kalau makbul dia banyak salah. Makbul lagi bawah ni. Makbul ni dah sikit lagi dhaif lah. Okay. Bawah sikit lagi makbul dah jadi dhaif. Okay. Bawah lagi sikit dah jadi dhaif. Okay. Kalau masih ingat lagi dia punya apa senarai dia punya tu. Bukan lupa ada senarai tu. Senarai jalur takdir tu. InsyaAllah kita akan bagi. Mula-mula Thiqatul Hafiz. Dia pakai dua gelaran. Thiqah Thabat, Thiqah Faqih. Dia pakai dua.
Yang satu, dia panggil satu je, thiqah. Dan lagi, satu je. Lepas tu, bawah lagi. Itu hasan, itu lain dari hadith. Bawah-bawah sampai, soduk. Soduk, makbul. Lepas tu, dhaif, mudhu. Lepas tu, bawah lagi, teguk lagi lah. Tungkar, ila akhirnya. Okey? Dan level itu. Dan sekarang Ibn Hajar punya levels. Okey? Sampai itu kemudian. Abdul Rahman bin Salam, tadi tabaqah ke berapa? 10. Ar-Rabi' bin Muslim, tabaqah ke 7. Meninggal tahun 167. Thiqah. Ar-Rabi' Thiqah. Muhammad bin Ziyad Al-Jumahi, tabaqah ke 3. Thiqatun Thabat. Tak sebut cerita tarikh meninggal ni. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nah, itu habislah. Tak lagi tak? Qutaibah, tak lagi. Tak lagi, kita habis sikit lagi. Habis, kita habiskan, setelkan. Qala hadithna Qutaibah wa Abu Bakar bin Abi Shaybah. Qala Abu wa Abu Qurayq. Qalu hadithna Waqi' an Shu'bah an Muhammad bin Ziyad. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu ra'a qauman yatawadda'una min al-mathharati. وقال أسبغ الوضوء فإني سمعت أبا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول ويل للأراقيب من النار. لما سجل بكم قتيبة بن سعيد رأى أبو بكر بن أبي شيبة ابن أبي شيبة ابن أبو قريب لما قلت لما سجل بكم وكيع وكيع بن جراح بن شعبة شعبة بن حجاج لمحمد بن زياد dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa dia melihat sekelompok orang sedang berwudu untuk bersuci, maka dia berkata, sempurnakan kesempurnaan wudu. Lalu aku mendengar Abul Qasim. Faedah kat sini Abul Qasim. Satu. Dengan bahawa kita boleh panggil, boleh panggil Nabi dengan Abul Qasim. Tak benar orang kata Abul Qasim ni orang Yahudi yang panggilan. Ha, saya dengar satu ceramah tu ustaz kata, oh Abul Qasim tak ada panggil Abul Qasim. Sebab itu orang Yahudi yang panggil Nabi SAW. Berdasarkan hadis, ada Yahudi kata Atta' Abul Qasim, Ta'at Abul Qasim, yang budak yang Nabi semua masuk Islam. Kan? Nabi semua budak masuk Islam, ayah dia kata, kamu ta'atilah Abul Qasim. Sekarang ada tu ustaz ni, terus buat kesimpulan. Wah, ialah Abul Qasim ni panggilan orang Yahudi. Ha, salah tu. Kan? Yang mengaji, siapa mengaji syirah, kan? Juzahmiyah dia kata apa? Kan? Wawilduhu minha khala Ibrahim. Awalul Qasim Hazat Takrim, anaknya semua daripada Khadijah kecuali Ibrahim. Yang pertama ialah Qasim. Dengan Al-Qasim itu mendapat kemuliaan dengan diberi kunyahnya Nabi SAW. Jadi Abul Qasim itu satu kemuliaan sebenarnya. Ini tak benar sebagai ustaz kata Abul Qasim Yahudi. La hawla wa la quwwata illa billah. Jadi ini tak sahih. Jadi Abul Qasim telah menceritakan kepadaku bahawa celakalah tiba-tiba yang tidak terbasuh dengan wudu. Kalau araqib, araqib sama dengan murqub sama juga asabah. Bukan aqabah. Di sini kata araqib. Nampak tu? Araqib. Dia tak pakai aqab. Araqib sama juga tulang. Yang kawasannya di antara kaki tu. Asabah. Nampak tak? Tumit, aqab, tulang tumit. Araqib tu yang kecil tu, asabah. Kan? Kaki kita yang di kaki, kita yang di kaki. Jadi aqab. Yang ni araqib. Araqib. Jadi lagilah maksudnya kena basuh. Memang kawasan tu lah biasanya orang tak cuci. Yang betul pun memang tu orang tak kena kawasan ni araqib. Jadi mendetailkan lagi apa yang disebut sebelum ni. Okey. Qutaibah Qutaibah bin Sa'id Al-Baghlani, tabaqah ke 10. Tabaqah Abi Shaybah. Tabaqah Abi Shaybah, tabaqah yang disebut tadi kan, tabaqah ke 9. Tabaqah Abi Shaybah 10 ke 9? 10 juga. Tabaqah Abi Shaybah 10. Okey. Abu Quraib sama juga 10. Hadatsana Waqi', Waqi' Al-Jarrah. Okey. Daripada Syu'bah, Syu'bah bin Hajjaj. Daripada Abu Quraib, Muhammad bin Ala Al-Hamdani. Tabaqah ke 10. Waqi', Waqi' bin Jarrah. Syu'bah semula kita biasa dengan Muhammad bin Ziyad. Bila akhirnya Ziyad sebelum ni. Wallahu ta'ala alam bisawab.
Subhanallah. Masalah tiga. Hadis lagi, sorry. Qala hadis Zuhair bin Harb, qala hadis Jarir bin Suhail an abihi an abi radhiyallahu anhu sallam wa illa aqam min nar. Tuzuk kami Zuhair bin Harb, tuzuk kami Jarir bin Suhail dari bapaknya. Suhail itu Suhail bin Abi Salih. Suhail bin Abi Salih. Daripada bapak dia Abu Salih Zakwan As-Samman. Nah, bapak dia makruf. Bapak dia tabi'in yang makruf. Suhail bin Abu Salih. Bapak dia Abu Salih, namanya Zakwan As-Samman. Penjual minyak, penjual lemak, penjual butter, lemak, lemak untuk minyak As-Samman. Suhail tabaqah yang ke-6, bapak dia tabaqah yang ke-3. Wallahu ta'ala alam bussawab. Jadi kita cover hadis walil aqab min Allah. Yang hadis di 358 ini kenapa pendek ya Ustaz? Apa selain dari matanya juga apa namanya? Sanadnya. Sanadnya memang singkat seperti itu. Singkat. Nampak hadis ni nunjukkan bahawa nampak tak? Hadis ni lebih singkat dan lebih sahih. Sanad ni Zuhair bin Harb, Jarir, Suhail kepada bapak. Empat orang. Okey. Dari lima sorry tak? Zuhair, Jarir, Suhail, bapaknya Abu Rah. Lagi pendek betul tak? Tapi sebab apa Imam Muslim tak letak kat depan? Sebab tak detail. Imam Muslim ni style dia, dia suka depankan hadis yang lebih yasta'ib, yasta'uhib, yang cover semua benda. Walaupun sanadnya lebih lemah daripada hadis tadi yang kita baca, hadis Yusuf bin Mahak. Hadis lagi sahih tapi kurang sempurna cerita dia. Walaupun hadis ni cerita lebih sempurna. Itu kelebihan sahih Muslim. Kita tahu cerita yang sebalik-sebalik hadis tu. Itu yang menarik. Ya? Ada tambahan-tambahan. Kadang-kadang teman-teman tu memberi faedah manhajiyah. Faedah dari segi manhaj. Faedah dari segi adab. Faedah dari segi sirah. Yang tak ada dalam Sahih Bukhari kadang-kadang. Wallahu ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta.